Apakah hukum baca tahlil? Hukum tahlil, hukumnya boleh. Tahlil saja-saja boleh, tahlil untuk arwah pun boleh. Bang. Siapa kata tak boleh, dia nak canggah benda yang telah ijma' ulama. Apa makna tahlil? Kita berkata la ilaha illallah. Nabi kata aksiru min qawli la ilaha illallah. Perbanyakkan sebut la ilaha illallah. Faham lagi? Kita sebut untuk diri kita, duduk saja-saja di rumah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Atau kita sebut lepas sembahyang di masjid tu imam. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ada tak? Itu tahlil. Ataupun kita panggil tu imam, panggil tu bila, panggil orang masjid, mari di rumah kita. Nah, kita pun baca la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah ni masuk zikir tak? Zikir. Kalau banyak bagus tak? Allah kata fadzkurullaha katsira. Maka sebutlah Allah banyak-banyak. Ha. Jadi boleh tahlil. Ha. Yang kata tak boleh itu bukan ulama. Itu orang bodoh. Yang tak mengaji, ilmunya sikit. Bang, mau jadi-jadi ustaz. Ha. Yang salahnya itu ialah beranggapan jika berlaku kematian wajib mengadakan majlis tahlil. Itu salah. Faham? Kerana bukan wajib, harus. Faham tak ni? Siapa yang nak bertahlil silakan, siapa yang tak tahlil tak salah. Itu yang betul. Bekas Mufti Mesir Dr. Farid Nasir, Dr. Nasir Farid Wasil. Terak. Nah, yang dibuang, dipecat oleh kerajaan Mesir kerana memfatwakan haram tandingan ratu cantik. Nah, dia dipecat kerana berani menegak yang benar. Kata Dr. Farid, kata Nasir Farid Wasil, hukum orang yang bertali di rumah, di masjid dan dihadiahkan kepada orang mati harus. Nah, ini Mufti Mesir, bukan perleh Mesir. Faham tak lagi? Ha. Nampak? Apa? Yang tak boleh zikir di mana? Dalam jambang. Nah. Ha. Yang salah lagi, kita kena tetapkan mesti buat 3 hari. Salah. Mana ada ulama kata lagu tu? Mesti buat 7 hari. Salah. Mesti buat 40 hari. Salah. Ikut suka. Ha? Mu nak tahlil sekali ke? 6 hari ke? 8,000 hari ke? Bukan wajib. Faham? Ha, jangan nak tetap-tetapkan hari. Nah, dalam tahlil ada yang boleh, ada yang silap. Nampak? Soalan seterusnya.